Dia gangguan bekalan air ni tuan-tuan. Ni kan kalau cerita macam orang perbelan air pula ceritanya. Dia gangguan bekalan air ni dia ada banyak sebab. Ada banyak faktor. Pertama kerana masalah ketidakcukupan air mentah. Itu nombor satu. Nombor dua kerana gangguan akibat penutupan loji. Dia kerana maintenance, penyelenggaraan berjadual. Kalau tak maintain, kau negara pula. Keladok tangki. Yang ketiga, gangguan disebabkan faktor luar jangka. Ah kita ni faktor luar jangka. Contohnya pernah berlaku tapi bukan di tempat kita lah pencemaran sumber air. Pernah ada gas amonia masuk dalam sungai macam-macam. Ataupun gangguan bekalan elektrik, kerosakan peralatan pada loji itu. Jadi itu tak dapat dielakkan. Ataupun kerosakan paip induk yang disebabkan oleh campur tangan pihak ketiga atau gangguan pihak ketiga. Dan ini semua benda yang kita tak boleh nak jangka. Tak campur lagi dengan masalah kita, masalah paip usang. Paip kita dah season. Dia berkait rapatlah lah dengan sistem paip utama dan paip komunikasi di negeri kita ini. Kebanyakan paip utama dan komunikasi di negeri Pahang ini, saya difahamkan lagi jenis galvanis iron ataupun GI dan juga asbestos simen AC. Kebanyakannya umur dah lebih daripada 40 tahun. Jadi sudah pasti dia akan Faktor usia itulah berlaku karat dalam paip, paip jadi sempit, kecil. Membuatkan dia pecah. Macam rumah kita jugalah. Bila dah rumah lama, banyaklah masalah dan gangguan pada pengguna. Yang mana beberapa kawasan di Bandaraya Kuantan ini telah terganggu ataupun terputus bekalan air sudah pasti ianya menimbulkan kesulitan kepada banyak pihak. Orang-orang meniaga misalnya restoran, car wash itu memang tak dapat nak teruskan perniagaan. Beberapa taskar dan tadika juga terpaksa mencutikan operasi mereka hari ini. Masjid juga tidak terkecuali khusus bagi masjid yang tak ada kolah. Sebab itu tuan-tuan puan-puan dapat hadir pada pagi ini sudah pasti satu rahmat kepada kami semua. Sebab itu, air ni benda mustahak. Sebab itulah perkataan berkat, dia daripada perkataan birkah. Barokah itu dia perkataan birkah. Birkah ni tempat berkumpul air. Maka ada kaitan rapat antara tak ada air dengan tak berkah. Ada kaitan. Cuma kita mengambil kesempatan kepada rakan-rakan kita di Paib yang menguruskan air di negeri Pahang ini kita doakan mereka dapatlah menyelesaikan pembaikan paip yang rosak itu dan lakukanlah kerja dengan niat yang ibadah kepada Allah. Apa sebab membekalkan air kepada makhluk Allah pahalanya sangat besar. Sangat besar. Kalau tuan-tuan puan-puan pernah jumpa ada beberapa hadis Nabi ceritakan kisah ada seorang pelacur Gofirah limra'atin ratus marrah puluh lima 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 puluh dia hari itu diampunkan dosanya oleh Allah. Apa sebab? Dia lalu dekat satu kawasan perigi. Ada seekor anjing. Yang mana anjing tu hampir mati kerana kehausan. Lalu wanita itu kata Nabi menanggalkan selipar ataupun kasutnya. Kemudian mengikat dengan tudung kepalanya. Lalu dia mengambil air untuk anjing tersebut. Dek kerana perbuatan itu, dosanya diampunkan oleh Allah. Ini hadis dalam Sahih Al-Bukhari kitab Badiatul Khalqi bab idza waqa'at zubab fi syarab. Ada. Dalam riwayat yang lain pula nabi menunjukkan perempuan itu adalah seorang Yahudi. Yahudi pula. Bainama kalbun yutifu bi raqiyatin kada yaqtuluhu atash... idza ra'athu baghiyun min baghaya bani Israil. Fanaza'al muqaha fasaqathu faghfira laha bihi. Kata Abu Hurairah Nabi cerita ketika seekor anjing sedang tawaf atau berpusing-pusing dekat dengan perigi kerana nak air tapi tak dapat. Maka seorang wanita pelacur yang Nabi sebut Baraya Bani Israel Lagi keturunan Yahudi Dia telah buka kasutnya dan ambilkan air untuk anjing itu Dek kerana amalannya itu dosanya diampunkan. Ini hadis dalam Sahih Al Bukhari, kitab Ahadisul Anbiya. Sama juga dalam riwayat yang lain Nabi sebut ada kisah seorang laki-laki anna rajulan ra'al kalban ya'kulu thara min al-atash fa akhadha ar-rajulu khuffahu fa ja'ala ya'rifu lahu bihi hatta arwahu fa syakara Allahu lahu fa adkhalahu jannah Kata Abu Hurairah Nabi cerita ada seorang laki dia tengok seekor anjing hampir mati kerana kehausan. Laki itu ambil kasut dia, cedokkan air, berikan anjing itu minum. Lalu Allah pun memasukkan, mengampunkan dia dan memasukkan dia dalam surga. Ini hadis dalam sahih Bukhari, kitab al Wudu, bab idha syaraba kalb. Jadi kepada rakan-rakan kita di Paib, buatlah kerja sehebat mungkin. Kerana kalau Nabi sebut beri anjing minum pun masuk surga, apatah lagi beri pada orang orang yang memerlukan apatah lagi masjid elok kalau diutamakan masjid sebagai tempat pengumpulan air, macam kami di masjid negeri tak ada masalah tuan-tuan datanglah nak mandi, kenapa tangki kita banyak, tak ada masalah masjid kecil-kecil, surau-surau marilah kita santuni, dia nak guna air, sebab itu saya selalu sebut antara ustaz dengan orang kerja dekat perbadanan air saya kira yang cepat masuk surga orang jaga air. Sebab kami hanya boleh menyeru orang datang masjid, ibadah, apa semua. Tapi syarat ibadah adalah suci. Air itu yang paling terbaik untuk menyucikan. Maka kalau mereka jaga air elok-elok, mereka akan masuk surga lebih cepat pada tu Imam lagi. Cuma pula kepada masyarakat. Pada masyarakat jangan marah-marah. Tak ada orang nak Masalah yang berlaku hari ini. Sebab itu kita orang beriman ni kata Nabi. Tenang dulu. Tenang. Jangan marah-marah. At-ta'anni minallah. Wa la'ajlatu minasyaitan. Tenang itu daripada Allah. Marah-marah. Bising-bising. Itu setan kata Nabi. Tenang. Jangan bertendang. Bertenang. Bertenang dulu. Sebab itu kata Ibn Abbas. Innal hadiyya salih. Wa samtah salih wal iktisadu juz'un min khamsati juz'an min nubuwah. Ketenangan itu adalah satu per dua per lima bahagian daripada sifat-sifat kenabian. Hadis riwayat Abu Dawud. Marah tidak pernah menyelesaikan masalah. Tidak ada dalam sejarah tamadun manusia masalah diselesaikan dengan marah-marah. Tak ada. Tidak ada penyelesaian dengan marah-marah. Tenang-tenang insyaAllah akan dapat idea yang lebih baik lagi. Dia gangguan bekalan air ni tuan-tuan. Ni kan kalau cerita macam orang perbedaan air pula ceritanya. Dia gangguan bekalan air ni dia ada banyak sebab. Ada banyak faktor. Pertama kerana masalah ketidakcukupan air mentah. Itu nombor satu. Nombor dua kerana gangguan akibat penutupan loji. Dek kerana maintenance, penyelenggaraan berjadual. Kalau tak maintain, kau negara pula. Keladok tangki. Yang ketiga, Gangguan disebabkan faktor luar jangka. kita ni faktor luar jangka. Contohnya, pernah berlaku, tapi bukan di tempat kita lah, pencemaran sumber air. Pernah ada gas amonia masuk dalam sungai macam-macam. Ataupun gangguan bekalan elektrik, kerosakan peralatan pada loji itu. Jadi itu tak dapat dielakkan. Ataupun kerosakan pipe induk yang disebabkan oleh campur tangan pihak ketiga atau gangguan pihak ketiga. Dan ini semua benda yang kita tak boleh nak jangka. Tak campur lagi dengan masalah kita, masalah paip usang. Paip kita dah season. Dia berkait rapatlah lah dengan sistem paip utama dan paip komunikasi di negeri kita ini. Kebanyakan paip utama dan komunikasi di negeri Pahang ini, saya difahamkan dari jenis galvanis iron ataupun GI dan juga asbestos semen, AC. Kebanyakannya umur dah lebih daripada 40 tahun. Jadi sudah pasti dia akan Waktu usia itulah berlaku karat dalam paip. Paip jadi sempit, kecil. Maka dia pecah. Macam rumah kita jugalah. Bila dah rumah lama, banyaklah masalah dan gangguan pada pengguna. Ditambah lagi, dengan kita di Kuantan ni, perumahan makin banyak. Mana orang nak pakai ramai, nak membekaikan tu berat. Paip kecil, anak ramai. Nak mandi serentak, bayangkanlah. Sudah pastilah timbul hara. Kita Kuantan memang orang makin ramai. Saya, saya ingat lima tahun dulu tak macam ni bandar Kuantan. Bukit Rangin dulu boleh senyum je. Kalau lalu depan Putra nak pergi Bukit Rangin, nak pergi ke airport ke apa sekarang, jangan tebing main. Dia punya jam huru oh, hara betul, panjang betul. Begitu juga jalan Pak Mahat, Tanya Lumpur. Tak macam dulu lah sebab perumahan makin banyak. Saya dulu berulang lama tuan-tuan, Kuantan Pekan, Jabatan Agama. Lama kan? Lebih pada 10 tahun. Dulu relax, sila bawa kereta. Boring ikut jalan besar, ikut penuh. Sekarang trek ikut penuh sekali. Berik saja, rumah makin banyak. lah. Anak air lah. La Al ilah Allah. Rumah makin banyak. Jadi, itu juga memberi kesan. Sebab itulah Nabi SAW. Masa mula-mula dihijrah hijrah dulu. Dia tahu masalah air ni masalah yang kritikal. Antas Nabi pesan may yashtari bi'ra fayakunu dalwuhu fiha ma'adila muslim bi khairin lahu fil jannah. Siapa-siapa yang boleh beli telaga ar-rumah, satu telaga milik Yahudi, aku doakan setiap kali orang ambil air dapatlah dia pahala sampai bila-bila. Ini hadis riwayat at-Tirmizi. Maka sudah sampai masanya kita ini. Dia orang beriman ni dah banyak dia beri peringatan. Sifat orang beriman adalah buat persediaan. Tadah air itu sebahagian saja daripada persediaan. Tapi persediaan kita adalah dah bolehlah slow-slow buat telaga kat rumah sendiri. Patutnya lah. Dah patut dah buat telaga rumah sendiri. Agak aku budak muda ni tak kerti dia main telefon je siang malam. Kita waktu tua-tua ni bolehlah buat telaga. Sebab itu buat telaga adalah amalan pencing kubur. Amalan penceng kubur Nabi pernah sebut kata Anas bin Malik sabu yajri lil abdi ajruhu nahwa fi qabri ba'da mautih tujuh amalan yang kalau mu buat ini penceng kubur sampai bila-bila selagi digunakan antara yang Nabi sebut adalah hafar rabbiron menggali perigi yang boleh digunakan oleh anak cucu sampai bila-bila maknanya kalau rumah kita terkedil adalah telaga Nak buat telaga supaya orang kampung tak lepas Kita duduk balau Telaga boring boleh Takdir lah kita dah meninggal Satu hari esok kuantan memang air kerak tak ada Anak cucu kita senyumnya Bagus Tok Ki aku Cerdik dia Dia buat perigi Baru Tok Ki tu dipuji Telaga boring ni saya tak tahulah berapa harga Sekarang dia tengok kedalaman lah Kalau 300-500 kaki Casing 6 atau 8 inci suction pipe 1.5 ataupun 2 inci tu yang lah. ada yang 50,000 ada bawa ke sampai 100,000 pun ada tapi kalau yang hak 30 80 kaki casing 3 ataupun 4 inci suction pipe diameter dia kurang dalam inci bawah 2,000 lebih 2,000 lebih ini bukan ngempe nak tak guna bukan ngempe bukan kita orang negara buatlah kalau dah sampai masa supaya kita tak marah-marah Buat ni bukan sebab persiapan kita kuantan kerak tak ada air. Bukan. Kerana persiapan kita jangka panjang. Kita kan dah mengaji tanda kiamat. Antara tanda kiamat ketika turunnya dajal, air tak ada. Dan dajal ketika itu akan bawa tangki air. Ni bukan kata yang hantar air tu dajal. Dajal akan bawa tangki air. Yang mana dia janjikan kepada kita macam-macam. Bayangkan anak cucu kita esok. Akidah tak kuat Dia kerana rumah dah sebulan seminggu tak ada air Dajjal balatang bawa air kiri dan kanan Lagi Kita dah belajar buat ini Baik itu Kalau perlu buat telaga buatlah Buatlah ya Kalau kawasan kita tak sesuai Mungkin duduk perumahan Bincanglah dengan KRT ke buatlah satu tempat Padang ke mana ke Yang boleh dimanfaatkan oleh Seluruh kejiranan itu so pahala tuan-tuan ni Nabi sebut pencing kubur kita. Ini sekadar cadangan sajalah. Marah tak menyelesaikan masalah. Hadirin hadirat sekalian, baliklah mengaji kitab.